Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian pada hari ini. Dan mari sama-sama kita berdoa kepada Allah agar Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan dengannya Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, segala musibah, segala kesusahan dan penyakit di dunia, dan memberikan kepada kita keselamatan di akhirat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah membukakan kita untuk kefahaman dalam agama dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan ayat 129, yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala membicarakan berkenaan dengan tanggungjawab yang dibagi seorang suami terhadap isterinya, dan tidak menjadikan isterinya seperti mu'allaqah. Ini perkataan yang digunakan oleh di dalam Al-Quran Al-Karim. Al-mu'allaqah maksudnya sesuatu yang digantung, yakni dia tidak dikirakan sebagai orang yang sudah berkahwin dan juga sebagai orang yang tidak berkahwin. Dia sudah berkahwin tetapi seolah-olah dia belum berkahwin, sebab dia tidak dilayani sama sekali, tidak diberikan nafkah dan tidak melakukan kebaikan kepadanya. Jadi ibarat yakni sesuatu yang tergantung. Maka Allah Subhanahu wa taala mengharamkan suami menjadikan isterinya seperti mu'allaqah. Maka apa yang Allah mewajibkan adalah suami melayani isteri dengan baik dan juga memberikan nafkah dan tanggungjawab yang lain. Dan Allah mengatakan wa in tuslihu wa tattaqu fa innallaha kana ghafurur rahima. Kalau kamu melaksanakan kebaikan dan kamu mengubahkan sikap kamu kepada kebaikan dan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah yang Maha Pengampun, yakni Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu kalau sekiranya kamu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya rasa kita pada minggu yang lepas kita telah sampai di sini. Jadi insya-Allah taala pada hari ini kita akan meneruskan ayat 130 daripada surah An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Yani ayat ini membicarakan kalau sekiranya berlaku perpisahan. Sebelum ini kita membicarakan tentang ayat ini, penting kita faham ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala membicarakan kalau sekiranya ada masalah, maka pihak suami dan pihak isteri wajib mencari jalan keluar dan memikirkan bagaimana mereka dapat bersatu kembali. Kalau sekiranya ada masalah di dalam keluarga, maka isteri memikirkan bagaimana nak memperbaiki keadaan. Begitu juga dengan suami, dan begitu juga dengan ahli keluarga mereka. Jadi Al-Quran mengajarkan kepada kita kepentingan kita meletakkan perempuan kita kepada Islam. Perkataan di sini adalah Al-Islam. Al-Islam maksudnya memperbaiki keadaan. Al-Islam ini maksudnya memperbaiki
keadaan. Maka Allah mengatakan wasulhu khair. Memperbaiki keadaan ini ataupun yakni usaha atas kebaikan yakni keadaan itu adalah perkara yang baik. Jadi perkara yang pertama sekali Islam mengajarkan kalau sekiranya berlaku masalah dalam rumah tangga, maka kita nak kena memikirkan bagaimana kita nak memperbaiki keadaan. Bukan terus yang kita fikir pasal perpisahan, tetapi fikir yang bagaimana kita nak memperbaiki keadaan. Mungkin ada masalah, mungkin ada sesuatu yang berlaku, mungkin ada kesilapan yang berlaku, mungkin ada salah faham sebagai misal. Jadi sentiasa yang ini mesti ada apa? Mesti ada kepentingan untuk kita melihat kepada perkara ini dan membaikinya. Dan juga kita meminta bantuan daripada orang lain kalau kita tidak mampu melakukan. Maka Allah mengajarkan carilah hakaman, yakni seseorang yang dapat membantu untuk memperbaiki keadaan. Kadang-kadang isteri tak boleh berbual dengan suami dia, susah sikit. Maka dia panggil orang tengah. Jadi orang tengah ini datang, yakni dia cuba berbual dengan suami dia dan terangkan kepada suami tentang masalah yang sedang berlaku. Dengan harap ini perdamaian suami ini dengan isteri. Tetapi kadang-kadang suami dengan isteri cuba sedaya upaya untuk membaiki keadaan, tapi keadaan ini tidak dapat dibaiki sama sekali. Maka last resort adalah perpisahan. Maka di sini Allah mengatakan kalau berlaku wa in yatafarraqa, kalau sekiranya sudah dilaksanakan kebaikan, sudah dilaksanakan cuba untuk memperbaikikan keadaan dan sebagainya, tetap ini ada masalah. Maka akhir sekali wa in yatafarraqa, wa in yatafarraqa, kalau sekiranya yakni mereka yakni berpisah, maka Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini mengatakan yughnillahu kullam min sa'atih, yakni Allah akan mempercukupi kedua-dua pihak yakni daripada kelebihannya yang luas. Yakni maksudnya kalau sekiranya berlaku perpisahan dan setelah mereka meletakkan yakni segala usaha untuk kedamaian, tetapi tidak mendapatkan kedamaian, maka tidak ada pilihan lain melainkan yakni mereka berpisah. Maka Allah mengatakan kalau sekiranya berlaku perpisahan sekalipun, ketahuilah bahawasanya Allah Subhanahu wa taala tetap ini akan memberikan kelebihannya kepada isteri dan juga kepada suami. Yani bukan maksudnya yani apabila yani berlaku perpisahan, maka orang yang melakukan perbuatan ini adalah yani orang yang dimukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kadang-kadang ini dengan sebab-sebab yang tertentu berlaku ini perpisahan. Dan bukan maksudnya orang yang bercerai ini adalah orang yang tidak baik. Sebab kadang-kadang perceraian ini berlaku dan kadang-kadang perceraian ini merupakan sesuatu yang perlu disebabkan kalau ia tidak berlaku maka ia boleh mendatangkan musibah yang besar yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar. Kalau sekiranya betul-betul seseorang itu merasa dan tidak ada jalan lain boleh memperbaiki keadaan yang melainkan dia perpisahan, maka Allah mengatakan kalau ia berlaku perpisahan, ketahuilah bahawasanya Allah maha memberi nikmat dan akan memberikan daripada kelebihannya kepada dua-dua pihak. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah Subhanahu wa taala amat luas kelebihannya, dan Allah Subhanahu wa taala adalah hakim, maha bijaksana. Maka segala yang hukum mahkamah Allah Subhanahu wa taala membawa kebaikan yang dibagi manusia dan memberikan solusi bagi masalah yang dihadapi oleh manusia. Jadi berdasarkan dengan ayat-ayat ini merupakan beberapa langkah-langkah yang Islam mengajarkan bagi suami dan isteri apabila berlaku masalah di dalam rumah tangga mereka. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh.
Yang ini Allah mengingatkan kita lagi dan lagi bahawasanya bagi Allah Subhanahu wa taala ada segala di langit dan di bumi. Yang ini maksudnya segala-galanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi penting yang bagi seorang muslim yang memahami bahawasanya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan segala-galanya dan dia yang mempunyai segala-galanya. Dan manusia walau macam mana sekalipun yang berlaku kepada kehidupannya tidak memiliki apa-apa melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu perlu untuk manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu yang bagi manusia untuk menghidupkan keyakinan kepada Allah, dan perlu bagi manusia untuk meminta bantuan apabila manusia berada dalam keadaan yang susah, dan juga dalam keadaan yang senang. Dalam keadaan yang senang kita memerlukan kepada Allah, dalam keadaan yang susah juga kita memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab segala-galanya ada pemberian Allah. Kesenangan kita ada pemberian Allah, kesusahan kita juga ada ujian daripada Allah. Maka Allah menguji kita dengan kesenangan, dan juga Allah menguji kita dengan kesusahan. Kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita kebaikan dan menjagakan kita daripada segala musibah dan memberikan kepada kita afiat. Amin ya rabbal alamin. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Bagi Allah Subhanahu wa taala segala yang di langit dan segala di bumi. Selepas itu Allah mengatakan, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Yani Allah mengatakan kami telah mewasiatkan, yani kami telah menghantar nabi-nabi dan rasul dan menurunkan wahyu kepada nabi-nabi dan rasul supaya sampaikan kepada kaum mereka bahwasanya mereka wajib bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wasiat ini Allah mengatakan daripada dulu, bukan hanya bagi umat Nabi SAW. Semua nabi-nabi dan rasul dihantar oleh Allah untuk mengingatkan kepada kaum mereka bertakwa kepada Allah. Maka ketakwaan ini adalah wasiat Al-Quranul Karim daripada dulu yang hingga ke sekarang. Dan di dalamnya Allah meletakkan kejayaan manusia. Selagi mana manusia ikut kepada perintah Allah dan meninggalkan larangannya, maka manusia menjalankan kehidupannya seperti mana yang diperintahkan oleh Allah, maka Allah akan membukakan bagi manusia pintu-pintu kebaikan dan pintu-pintu kejayaan, dan menjadikan manusia sebagai hamba-hambanya yang dicintai olehnya. Maka Allah mengatakan, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ. Utul kitab adalah mereka-mereka yang diberikan kitab. Min qablikum wa iyyakum, yani sebelum kamu dan kepada kamu. Yani sampai hari kiamat wasiat dan takwa. Tidak ada beza. Anittaqullah, agar kamu bertakwa kepada Allah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Sekali lagi Allah mengingatkan, apa yang ada di langit dan bumi adalah milik ini Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya kamu mengkufuri Allah, ketahuilah bahawasanya segala-galanya adalah milik Allah. Jadi manakah kamu nak pergi? Yani seolah-olah Allah menanyakan, di manakah yang kamu akan mencari bantuan? Di manakah kamu akan mencari perlindungan? Di manakah kamu akan pergi dan sembunyi? Adapun di manakah kamu akan hidup selain daripada alam yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yani manusia maksudnya kita tinggal di bumi Allah, dan kita dijaga oleh Allah, dan kita mengambil nikmat Allah, dan kita tidak boleh hidup tanpa Allah. Tanpa Allah, manusia tidak dapat menjalankan kehidupannya di mana sahaja. Maka Allah mengingatkan kepada manusia bahawasanya manusia ini pada tiap-tiap masa dan keadaan memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia ini pada tiap-tiap masa dan keadaan
memerlukan kepada Allah dan bagaimana manusia tidak ikut kepada perintah Allah, sedangkan yang dia sentiasa dalam keadaan memerlukan kepada Allah dan mengambil nikmat Allah, dan Allah sentiasa menjaganya. Dan manusia akan musnah kalau Allah ini tidak menjaganya. Kalau Allah Subhanahu wa taala tidak menjaga yakni manusia, apa yang akan jadi? Manusia akan musnah. Jadi Allah mengatakan kalau kamu mengkufuri, kufur ini ada dua makna. Satu makna adalah kufur yang dimaksudnya tidak beriman. Lagi satu makna adalah kufur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Yakni menggunakan nikmat Allah untuk melakukan maksiat. Ini kita panggil kufur nikmat. Kufur nikmat ini maksudnya kita menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah ini untuk kita melakukan maksiat dan kita tidak ikut kepada perintahnya. Ini juga adalah kufur. Maka Allah mengingatkan kepada kita, ketahuilah bahawa segala-galanya milik Allah. Kita adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan manusia kalau kufur kepada Allah pun dia tidak akan menjejaskan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Besar. Maka dia tidak akan terjejas dengan maksiat manusia. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah mengatakan Allah Subhanahu wa taala ghaniyan hamida. Yani perkataan yang ghani ini maksudnya Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Perkataan yang ghani dalam bahasa Arab ini maksudnya, asal ini bahasa maksudnya adalah tidak memerlukan. Jadi bila kita terjemahkan kepada bahasa Melayu biasa dan kita mengatakan perkataan ghani kaya. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala kita tidak mengatakan Allah kaya. Kita tidak mengatakan Allah kaya. Kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala dia tidak yakni memerlukan kepada selain. Sebab itu hakikat kekayaan. Sebab kalau kita menggunakan misalan yakni satu orang itu kaya. Ada manusia misalan dia kaya. Hari ini kalau kita mengatakan orang kaya macam mana? Berapa juta yang dia ada? Untuk dia qualify perkataan kaya. Boleh saya tanya? Para jemaah sekalian, kalau di Singapura kaya maksudnya macam mana? Kalau orang kaya di Singapura, apa dia? Ya, orang kaya ni orang yang memiliki harta. Dan orang kaya biasanya kita mengatakan satu orang itu kaya, ini maksudnya dia ada yang lebih. Yang ni semua yang ni kehidupannya dia dapat menampungnya, dan selepas itu dia ada yang lebih. Dia ada yang lebih. Kita mengatakan ini adalah orang kaya. Misalnya di Singapura satu orang yang misalnya saya ada memberikan misalnya. Satu orang yang ini misalnya yang ini dia ada 30 juta. Ini kita mengatakan kaya orang ini. Biasa dia di Singapura. Biasanya orang tidak ada duit itu. Tapi kalau satu orang ini ada duit ini seperti itu sebagai misal, ini tentu sekali kita mengatakan orang yang kaya. Tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala dia fakir. Gimana ni? Dia ada 30 juta. Di sisi Allah Subhanahu wa taala dia fakir. Kenapa fakir? Hatta yang dia ada 1 bilion sekalipun, dia tetap ada orang yang fakir. Sebab manusia walau macam mana sekalipun, segala-galanya adalah milik Allah, bukan milik dia. Segala-galanya adalah milik Allah. Dia hidup ini di atas bumi Allah. Yang bumi diciptakan oleh Allah, manusia diciptakan oleh Allah. Kekayaan juga adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia ini diuji dengan kekayaan. Jadi kekayaan Allah memberikan kepadanya kekayaan dan Allah mengujinya. Sama ada dia bersyukur ke tidak bersyukur. Tetapi manusia ini pula dia terpedaya dengan kekayaannya. Dia lihat dirinya kaya, dia boleh buat apa saja yang dia nak.
Sehingga kan dia mengatakan tak perlu beriman kepada Tuhan. Sebab saya tak perlukan Tuhan. Apa saya nak, semua dapat. Buat apa nak Tuhan? Jadi manusia ini, dia terpedaya dengan kekayaannya, terpedaya dengan keadaannya. Dan disebabkan kejahilannya, dia tidak memahami bahawasanya dia diciptakan dan ada Tuhan yang menjaganya, yang memberikan segala-galanya, yang sedang mengujinya. Dia tidak tahu. Tapi bila dia akan tahu apabila datang maut. Apabila malaikat maut ini datang kepadanya, baru manusia akan terperanjat. Ini yang seperti mana yang disebutkan oleh Al-Quranul Karim. Manusia apabila dalam sakaratul maut, datang malaikat maut mengambil nyawanya, baru dia tahu dia salah. Ada kehidupan yang datang selepas kematian. Tapi pada ketika itu manusia sudah tidak ada peluang untuk kembali kepada dunia. Jadi alhamdulillah, kita umat Islam ini hari ini, kita bersyukur kepada Allah sebab Allah memberikan kepada kita kesedaran. Kesedaran ini adalah perkara yang sangat penting. Maka Allah adalah Ghani, maksudnya Allah tidak memerlukan. Sebab sesuatu yang memerlukan itu adalah kekurangan. Manusia walau macam mana kaya sekalipun, dia memerlukan oksigen. Hatta dia $1 bilion sekalipun, dia tak boleh hidup tanpa oksigen. Dia memerlukan. Maka ini adalah kelemahan. Manusia walau macam mana hebat sekalipun, dia memerlukan kepada makanan dan minuman. Ada tak manusia tak makan dan tak minum? Tak, dia memerlukan kepada makanan dan minuman. Maka memerlukan ada satu kelemahan. Kita kalau tak makan 3 hari, kita boleh meninggal. Tak minum 1 hari, boleh meninggal. Kalau tidak ada udara lain 5 minit, meninggal. Ini adalah kelemahan. Jadi apabila sesuatu itu memerlukan, sifat memerlukan ini adalah satu kekurangan. Itu sebab bila kita membicarakan tentang sifat Allah, kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Allah tidak memerlukan kepada makanan dan minuman, tidak memerlukan kepada tempat, tidak memerlukan kepada segala-galanya. Ada orang yang masalah hari ini mengatakan Allah memerlukan tempat. Kita mengatakan tempat ini ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Allah tidak memerlukan. Sebab sifat ini memerlukan adalah kelemahan. Bagaimana Tuhan yang menciptakan segala-galanya, selepas itu dia memerlukan kepada ciptaannya. Tak masuk akal ini. Sebab dia yang menciptakan segala-galanya daripada ketiadaan, bagaimana dia memerlukan kepada ciptaannya? Jadi akidah Islam kita belajar Allah tidak memerlukan. Itu sebab kaum Nasrani apabila mereka mengatakan Nabi Isa adalah Tuhan. Siapa mengatakan ini? Kaum Nasrani. Apa Allah mengatakan? Kana ya'kulani ta'am. Dalam Al-Quran Allah mengatakan dia makan makanan. Apabila mereka mengatakan Nabi Isa AS adalah Tuhan, ataupun anak Tuhan, dan begitu juga dengan ibunya. Sebab sebahagian Nasrani, bukan sahaja Nabi Isa dia mengatakan Tuhan, ibunya juga, Maryam. Maka apa Allah mengatakan? Kana ya'kulani ta'am. Yani kedua-dua mereka memakan makanan. Apa maksudnya? Yani bagaimana satu makhluk yang memerlukan kepada makanan boleh jadi Tuhan? Sebab sifat keperluan adalah sifat kekurangan. Maka ia tidak boleh menjadi sifat Tuhan yang maha besar. Boleh insyaAllah. Maka ini adalah daripada makna Al-Ghani. Allah adalah Al-Ghani. Jadi perkataan ini Al-Ghani, kita mengatakan dia tidak memerlukan. Manakala selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, semua memerlukan. Malaikat pun memerlukan. Malaikat ini memerlukan kepada Allah. Jin memerlukan kepada Allah. Syaitan dan iblis bagaimana? Memerlukan ke tidak memerlukan? Bagaimana jemaah sekalian? Boleh saya tanya? Apakah pas mobile ya? Saya pun tak tahu hari ini hujan. Cuaca pun sedang sedap ya. Tak begitu panas dan tak begitu sejuk.
Jadi tadi kita mengatakan tentang iblis dan syaitan. Iblis ini dan syaitan memerlukan ke tidak memerlukan? Memerlukan kepada Allah. Kalau tak, bagaimana dia boleh hidup? Iblis bagaimana dia boleh hidup? Allah yang memberikan kepada dia kehidupan. Dia tidak boleh menciptakan diri dia sendiri, dia makhluk. Tetapi Allah memberikan kepada dia tempoh. Betul ke tidak? Sebab dia meminta kepada Allah supaya dipanjangkan umurnya. Allah kabulkan. Si iblis punya cerita. Sampai sekarang dia hidup. Dia punya kerja adalah bagaimana nak menyesatkan anak Adam. Ini seperti mana kita bicarakan sebelum ini. Itu kerja. 24 jam dia fikir, siang dan malam. Tak ada off. Macam mana ini nak menyesatkan anak Adam. Jadi ramai yang ini nak menyesatkan. Sekarang dia lihat kepada orang Islam. Bagaimana nak orang Islam nak sesatkan orang Islam. Jadi dia punya taktik adalah kita nak kena buat orang Islam bergaduh antara satu dengan yang lain, supaya mereka tidak mendapatkan rahmat Allah, supaya apabila mereka pecah dan kita menggunakan bantuan ini dengan manusia-manusia yang mengikuti kita. Sebab ada sebagian manusia sembah kepada syaitan untuk membawa maksiat, supaya orang Islam imannya lemah. Sekarang macam-macam maksiat ini ada dalam masyarakat. Ini adalah daripada waswas dan perbuatan dari syaitan, jin dan manusia, untuk merosakkan orang yang beriman. Sebab iblis ini dan syaitan, dia boleh fokus kepada orang Islam. Orang yang bukan Islam, dia tak peduli sangat. Sebab dia mengatakan mission accomplished. Tapi sekarang, bagaimana dengan orang Islam? Orang Islam yang pergi Masjid Khalid sebagai misal. Syaitan yang pun tengah fikir macam mana nak sesatkan orang ini semua. Tiap-tiap minggu datang ke Masjid Khalid. Bagaimana kita nak menyesatkan ini? Maka dia cuba untuk merosakkan kita dalam kita melakukan maksiat. Jadi syaitan dengan jin juga adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada orang ini menanyakan soalan, bagaimana dengan jin dan syaitan? Seolah-olah jin dan syaitan ini dia ada power pula. Tak, dia tidak ada power. Dia di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma Allah memberikan kepada dia tempoh, dan Allah mengizinkan dia menyesatkan manusia. Ada orang ada kemusykilan, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan syaitan? Sedangkan niatnya begitu. Dia nak menyesatkan manusia. Jawapannya adalah ini ujian daripada Allah. Allah menguji manusia. Maka syaitan ini dia adalah daripada ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana nafsu kita adalah ujian. Sebab nafsu ini lebih dahsyat daripada syaitan. Nafsu manusia lebih dahsyat daripada syaitan. Kadang-kadang syaitan pun surrender ini dengan nafsu manusia. Betul tak? Syaitan mengatakan aku nak sesatkan manusia, tapi dia jadi lebih sesat daripada aku. Benar tak berlaku begini? Syaitan nak menyesatkan manusia, tetapi dia mengatakan ini manusia dah over dah. Dia lebih dahsyat daripada aku. Seperti Firaun, dia nak sesatkan Firaun. Lepas itu Firaun ini mengaku diri dia Tuhan. Syaitan mengatakan aku yang jahat macam ini pun yang nak sesatkan ini manusia, aku tak mengaku diri aku Tuhan. Tapi ini manusia ini tidak over. Dia dah mengatakan diri dia Tuhan. Lebih baik aku lari daripada dia. Syaitan lari daripada Firaun sebab takut dilaknati terus. Sebab syaitan ini, iblis, dia iktiraf Allah adalah Tuhan ni. Betul ke tidak? Dalam Al-Quran dia mengatakan, Fabi'izzatika, dia mengatakan dengan kemuliaan Tuhan, dengan kemuliaan ini Tuhanmu ya Allah, di iblis. Tetapi yang kebanyakan dari manusia ini tidak beriman ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan sebahagian manusia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Kita telah sampai ini kepada zaman yang mana manusia ke arah itu. Kita sedang berada dalam zaman yang sangat bahaya sekali. Sebab zaman yang kita tinggal sekarang ini, manusia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Yang ini dia tidak beriman ini kepada Tuhan, dan dia mengaku dirinya sebagai yang ini Tuhan. Ini adalah fahaman yang sangat bahaya sekali. Jadi bila dia mengaku dirinya sebagai Tuhan, ini maksudnya dia boleh buat apa saja yang disuka.
Dia boleh buat apa sahaja yang dia suka, dan ini sedang berlaku sekarang ini. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Kembali kepada ayat ini, Allah mengatakan wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah Hamid, Maha terpuji. Yani Allah tidak memerlukan kepada selainnya dan dia Maha terpuji. Yani bila kita memahami bahawasanya segala-galanya adalah ciptaan Allah dan Allah menciptakan segala-galanya dengan kesempurnaan, maka Allah yang berhak dipuji. Sebab dia yang memiliki segala-galanya dan segala-galanya memerlukan kepadanya. Maka segala kecantikan dan segala kebaikan kembali kepada Allah. Itu sebab bila kita mengatakan Alhamdulillah, ini maksudnya kita memahami bahawasanya segala-galanya adalah milik Allah. Maka Allah sahaja yang berhak dipuji. Selepas itu Allah mengatakan walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Bagi Allah adalah segala yang apa di langit dan bumi. Jadi kita lihat ini beberapa kali diulang ayat ini. Betul ke tidak? Kadang-kadang kita lihat ayat-ayat dalam Al-Quran diulang, tapi sebenarnya dia bukan ulangan. Tetapi ia menekankan makna dan juga ia menerangkan sesuatu yang berbeza. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bagi Allah segala apa yang di langit dan bumi, daripada perkataan ini boleh kita menafsirkan beberapa tafsir. Maka tadi kita mengatakan Allah mengatakan wa kana Allahu ghaniyan hamida. Maka ayat tadi mengajarkan kepada kita walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, menerangkan bahawasanya Allah tidak memerlukan kepada selain dan Allah ini maha terpuji. Ayat ini Allah mengatakan walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila, menerangkan kepada kita bahawasanya Allah yang menjaga segala-galanya. Yani segala-galanya dibawakan Allah Subhanahu Wa Taala. Yani bukan sahaja Allah menciptakan segala-galanya dan Allah memiliki segala-galanya, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dia menjaga segala-galanya dan segala-galanya berfungsi dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi apabila kita lihat alam ini, seperti mana kita lihat hujan ini, Allah yang menciptakannya. Manusia tidak mampu menurunkan hujan seperti ini daripada langit. Betul ke tidak? Kalau dengan teknologi yang manusia ada, kalau dia nak menciptakan satu big shower, susah yang big shower. Ini hujan, ini kadang-kadang ini satu Singapura hujan. Manusia kalau nak buat teknologi macam shower kat rumah, dia nak kena besar satu Singapura. Orang tak sanggup nak buat. Dan air yang turun ini berapa banyak jumlahnya. Dan bagaimana Allah menciptakan daripada asalnya daripada awan. Hari ini kita faham ini air hujan ini dia pada asalnya air evaporation kan. Lepas itu yang ini dia menjadi awan. Lepas itu ia turun sebagai hujan. Dan dia turun pun dia turun sedikit-sedikit. Jadi maksudnya dia tidak turun macam kita campak air baldi. Sebab kalau hujan ini dia turun macam campak air baldi, habis jadi musnah. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan bila dia turun dengan droplets. Nampak tak? Droplets. Ini adalah yang paling afdal. Jadi kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala dia menciptakan segala-galanya dan dia yang menguruskan segala-galanya dan dia yang menentukan segala-galanya. Siapakah yang menentukan turunnya hujan? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bukan manusia. Allah ini yang menurunkan hujan. Allah yang mendatangkan cahaya matahari, yang menciptakan matahari. Matahari lagi Masya Allah, tiap-tiap pagi kita lihat matahari, tiap-tiap siang. Tiap-tiap hari kita mendapatkan manfaat daripada matahari, datangnya siang dan malam. Allah yang menciptakan matahari dan dia yang maintain matahari, maintain.
Sebab matahari ini berfungsi, betul ke tidak? Mengeluarkan cahaya. Maka energi dia Allah saja yang tahu kuat energi, sebab dia jauh daripada kita. Siapakah yang menjaga matahari? Siapakah yang memastikan matahari ini bersinar pada tiap-tiap masa? Maka di sini Allah mengatakan wa kana Allahu di dalam wa kafa billahi wakila. Cukup ini bagi Allah sebagai wakil, sebagai penolong. Sebab segala-galanya adalah ciptaannya. Maka ayat yang sebelumnya juga Allah membicarakan, selepasnya juga Allah membicarakan tentang kebesarannya. Ini yang seperti mana kita mengatakan tadi. Segala-galanya berfungsi dengan kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apabila kita lihat kepada manusia, kita lihat kepada hujan, kita lihat kepada matahari, kita lihat kepada siang dan malam, kita lihat kepada makanan yang kita makan, minuman yang kita minum, kesihatan badan, kesihatan pemikiran, dapat kita berjalan, dapat kita menjalankan kehidupan. Maka ini semua adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada perkara yang tidak diciptakan oleh Allah. Segala-galanya adalah menunjukkan kebesarannya. Dan cukuplah Allah ini sebagai wakil. Wakil ini maksudnya hafiz, yang menjaga. Perkataan wakil maksudnya di sini adalah yang menjaga. Dalam bahasa Melayu juga kita menggunakan perkataan wakil. Kita mengatakan saya wakilkan awak. Ini makna yang lain ya. Tapi di sini bila kita mengatakan Allah adalah wakil, maksudnya Allah adalah penjaga. In yasha' yudhibukum ayyuhan nas. Kalau Allah mahu, Allah menghancurkan kamu. Ini Allah mengatakan. Allah mengatakan, wahai manusia, kalau sekiranya Allah berkehendak, Allah menghancurkan kamu. Yani semua kita habis. Sekarang juga. Kalau Allah nak musnahkan kita akan musnah. Maka Allah masih memberikan kepada kita peluang. Betul ke tidak? Datangnya kita ke Masjid Khalid ini adalah peluang bagi saya dan juga bagi jemaah sekalian. Kita masih diberikan peluang. Cuma kita tidak mengetahui sampai bila peluang ini akan datang. Kita tidak mengetahui. Tetapi pasti satu hari ini kita akan kembali kepada Allah. Tetapi masa-masa ini Masya Allah, kita masih diberikan peluang demi peluang. In yasha' yudhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin. Kalau Allah yang mahu, Allah menghancurkan kamu semua. Dan Allah boleh menggantikan manusia yang lain di tempat kamu. Yani maksudnya Allah tidak memerlukan kita. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak memerlukan kita. Jangan kita menyangkakan alhamdulillah kita hari ini orang Islam, kita beriman dan kita solat, Allah Subhanahu wa ta'ala mendapatkan manfaat daripada ibadat kita. Ini adalah salah faham. Yani Allah tidak mendapatkan manfaat daripada selainnya. Dia tidak memerlukan, seperti mana kita mengatakan tadi. Dia tidak memerlukan kepada ibadat kita, seperti mana dia tidak memerlukan kepada selainnya. Maka dia memerintahkan kita beribadat kepada-Nya bukan sebab dia memerlukan kepada ibadat kita, tetapi dia memerintahkan kita untuk menguji kita dan untuk kebaikan kita. Yang ini manusia apabila melaksanakan perintah Allah, dia yang akan mendapatkan manfaat. Allah tidak mendapat manfaat daripada ibadat manusia. Kalau semua manusia kufur kepada Allah pula bagaimana? Adakah ini menyebabkan Allah sedih? Tidak sama sekali ya. Adakah ini menyebabkan ini Allah yang mendapatkan kemudaratan? Tidak. Tetapi manusia ini yang rugi. Sebab Allah nak membukakan pintu syurga bagi manusia. Tetapi manusia yang memilih kecelakaan dan terjerumus di dalam dosa, maka manusia yang rugi, sama ada dia sedar ataupun dia tak sedar. Tapi satu hari nanti bila manusia kembali kepada Allah, pasti dia akan sedar. Wa kana Allahu 'ala dzalika qadir. Allah Maha berkuasa untuk melakukan sedemikian. Yani untuk menghancurkan manusia kesemuanya. Jadi kita lihat pada tiap-tiap masa ada saja orang yang kufur kepada Allah dan memerangi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yani
Kita lihat misalnya kadang-kadang ada orang dia mencaci agama Islam, dia mencaci Nabi kita SAW dan sebagainya. Tetapi Allah tetap ini memberikan kepada dia tempoh. Allah tetap ini memberikan kepada dia tempoh. Jadi kalau Allah nak hancurkan dia akan hancur. Kita lihat ini apa yang berlaku di Timur Tengah misalnya. Kita lihat umat Islam yang dibunuh di Palestin. Begitu juga di Myanmar. Keadaan dari Rohingya. Begitu juga kita lihat apa berlaku di Iraq. Apa yang berlaku ini di Syria. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak, Allah menghancurkan semua musuh Islam. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala dia menentukan perkara-perkara ini. Bukan maksudnya ini Allah tidak mampu melakukan apa-apa. Segala-galanya berlaku dengan kehendaknya. Tetapi satu hari nanti manusia kesemuanya akan kembali kepada Allah. Maka Allah memberikan tempoh kepada manusia. Manusia melakukan apa yang dia melakukan. Tetapi Allah mengingatkan kepada manusia, satu hari nanti kamu akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha Kuasa. Man kana yuridu thawabad dunya, barang siapa yang mengkehendaki pahala bagi dunia, ataupun kita mengatakan upahnya ni bagi keduniaannya, bagi amalan keduniaannya. Barang siapa yang mahu yakni mendapatkan faedah daripada keduniaannya dan kelebihan daripada keduniaannya, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan fa indallahi thawabud dunya wal akhirah. Bagi Allah Subhanahu Wa Taala kelebihan di dunia dan juga kelebihan di akhirat. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan manusia ini sama ada dia nak dunia juga Allah yang berikan. Tetapi kalau dia nak dunia dan akhirat, kedua-dua ni Allah yang berikan. Tetapi bagaimana manusia memilih sesuatu yang sangat rendah dan dia meninggalkan sesuatu yang sangat berharga? Kedua-dua ni Allah yang memberikan. Maka Allah mengatakan, siapa yang nak dunia, kami akan memberikan kepada dunia. Siapa yang nak akhirat, kami akan memberikan kepadanya dunia dan akhirat. Maka Allah mengatakan, wa kana Allahu sami'an basira. Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Yang ini maksudnya di sini adalah Allah mengajarkan kepada kita bahawasanya kehidupan manusia yang hakiki adalah kehidupan akhirat. Dunia ini sementara. Tetapi ada manusia, dia melihat dunia ini segala-galanya. Allah mengatakan Allah boleh berikan segala-galanya daripada Allah. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Seperti mana Allah mengatakan segala-galanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Allah yang mengingatkan kepada manusia kepentingan dari akhirat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dia yang memberikan kedua-duanya. Maka orang yang bijak adalah orang yang menggunakan keduniaannya untuk manfaat akhiratnya, untuk bekalan bagi akhiratnya. Sebab akhiratnya adalah maksud hidupnya. Jadi orang yang berjaya adalah orang yang menggunakan apa yang diberikan oleh Allah untuk mendapatkan keredaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mendapatkan kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, keselamatan di dunia dan keselamatan di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi dengan ini kita dah habis yang pada penghujung ayat 134 daripada surah An-Nisa. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Pada minggu yang akan datang insya-Allah kita akan masuk kepada ayat 135. InsyaAllah kalau ada siapa yang ada soalan.